Hai, Assalamualaikum semua. Ini produk terbaru kita. Cuba zoom kita punya kamera lady. Oh, nampak macam incredible hot kan? Ini, wow. Ini apa dia? Cheesy crunZYss real cheese original flavor. King's Gourmet. Okey, kalau tengok ini berat dia, tengok besar punya besar dia berbanding yang ini semua. Ini berat dia untuk this apa ni orang kata cheesy crunZYss original flavor real cheese, berat dia 250 gram. Wow. This is for the first time kita buat sebegini, ya. Yeah? Okey, sebab apa? Sebab permintaan. Okey, permintaan yang banyak, mereka nakkan cheese flavor makan. Jadi kita buat dalam size ni yang mana lain dari yang lain yang tidak ada dalam pasaran. Okey. Apa yang ada ini mock up saja. Ini kita apa ni kita punya designer dah buat mock up. Insya-Allah dalam 2 minggu lagi produk ni akan berada di package home. Boleh beli serendah 10 balang. Okey, you tengok I punya apa ni R&D, dia dah letakkan dia punya cheesy dia. Tengok ni ha, cheesy dia. Tengok cantik tak colour? Cantik kan? Okey, sedap tak? Okey, I nak cuba. International standard you. Bismillahirrahmanirrahim. Sedap. So, this is the one. Crunchies memang so cheesy, so yummy. Boleh buat hamper, boleh buat hadiah. Birthday, jumpa orang pun kita boleh apa ni bagi crunchies ni. And that is super cheesy. Sebab ZF itu, kilang kita buat sendiri. So, kita tak kedekut ingredient. Kita tak kedekut ingredient. Kalau you tengok colour dia pun sangat menarik. Colour dia pun sangat menarik. So this is the best crunZYss cheesy real cheese, ya, yeah, yang kita buat untuk ZF Vito. Kalau berminat boleh datang ke package omel dan beli. Tapi jangan datang minggu ni, kena datang minggu depan. Okay, bye.